Hello guys, hari ni kita nak buat psikot ayah. Kat sini aku ada 3 jenis kotak. Nestle Conflict, kotak Conflict biasa, Econo Pack dengan Honey Conflict. First of all, kenapa aku pakai Conflict untuk buat psikot ayah? Obviously, sebab dia ingredient paling best untuk buat psikot ayah. Kalau psikot ayah hampa tu tak anggup kan, hampa tahu Conflict tu kerak-kerak. Sangat versatile dan sebab lain sebab hampir jago dia quality. So conclusion dia memang hampa kena pakai Conflict untuk buat psikot ayah. Dah okay, jom kita mula masak. First, hampa perlukan satu kad Conflict tapi bukan straight out of the box. Aku tak boleh dalam bahasa Inggeris ni. Satu kad Conflict tu hampa kena kisar halui. So hampa perlukan 4 lah kad tu. 4 kad tu yang kisar halui sampai jadi satu kad Conflict yang halui-halui ni. Proses ni jangan skip sebab ni untuk ensure hampa punya kuih raya tu rangup. Hampa tak ikut kalau tak edit, jangan salahkan aku. Next, hampa perlukan 4 cawan tepung jagung. Letak tu dalam sieve tu senang. Tak payah duk basuh banyak-banyak barang. Tepung beras 1 sudu, tepung custard 3 sudu. Lepas tu sieve semua tepung tu dan ketepikan. Dalam beras lain, macam sama. Masukkan 2 sudu peanut butter, seblak butter 250g dan susu pekat atau cawan. Part ni susah sikit sebab hampa kena kacau sampai sebati. Yang susah tu bukan pasal kacau, tapi pasal butter tu keras lagi. So hampa kena tunggu sampai dia lembut dulu lah, baru senang nak gueh. Lepas dah sebati, hampa masukkan satu tudung asam vanila dan gueh sikit lagi. Next, masukkan tepung yang kita ayak tadi sedikit demi sedikit. Wush, skema gila ayak aku. Alah, bos sikit betul kacau rata. Lepas dah rata, bos sikit lagi. Haa, macam tu lah. Okay, next step ni hampa kena pakai tangan dah. Masukkan Conflict yang kita dah kisar tadi. Uli pergi jadi doh. Alah, hampa tahu lah kan, hampa doh senang kan. Kalau tak tahu ni, macam aku tunjuk ni, texture yang hampa cari adalah texture kalau hampa tarik tu, dia akan jadi macam aiskrim ni. Haa, macam ni. Lagi tak ada macam tu, lagi tu hampa kena uli. Sementara tu kita akan buat santing dengan honey gold flakes. Honey gold flakes ni kita akan buat topping untuk kita punya biskut. Hampa nak pakai Conflict biasa pun tak apa, tapi honey gold flakes ni dia ada honey, dia macam kilat tu. So lagi sedap lah kalau pakai ni. Oh, ni hampa kena ramah, tapi ramah sampai hancur lah. Tapi jangan mesin, mesin sikit dia halus sangat, hancurkan macam hati hampa tak hancur bila tak boleh balik kampung meraya. Okay dah, ketepikan kita buat dia punya biskut. Doh tadi hampa roll sampai jadi sheet macam ni. Apa dalam bahasa Melayu? Kepingan. Kalau hampa nak cantik sikit, hampa letak plastik atas tu sebelum roll. Tebal setiap sheet tu boleh dalam 1.5 cm. Sebab biskut ni akan kembang lover nanti. Kalau hampa raja, hampa pakai dalam biskut shaper ni. Nama apa tau, aku tak tahu. Aku panggil biskut shaper lah. Tapi point dia bagi nampak lawa lah. Lepas tu buhlah baking tray, telurkan ia dan tabuk honey gold flake yang dah hancur tadi. Tak apa kalau hampa malas buat bentuk bunga-bunga ni, hampa boleh buat cara malas. Ambil sikit doh tu, lepas tu bulat-bulatkan macam ni. Tekan tengah dia bagi lepiak sikit. Lepas tu tuis taut dalam honey gold flake. Tengok jadi macam tu kan. Ha, ni letak dalam tray, lepas tu boleh bakar. Bakar dia aku recommend lah suhu 200 derajat Celsius selama 30 minit. Tapi hampa try test dah dulu 1-2 biskut. Takut segi hampa buat 10 tu untung. Okay, so siaplah kita punya biskut Nestle Conflict susu. Biskut ni klise sikit sebab kalau hampa pergi raya, hampa mesti jumpa biskut ni. Memang kata raya tak lengkap lah terhadap biskut ni. Dah lah rangup, enak, sedap, delicious. Cik, macam sama lah. Senang cerita, hampa buat lah resipi ni. Lepas tu hampa rasa lah sendiri.